Oh. Ah. You bawa semua barang eh? Ah, dia antarlah, saya tak pakai. Tapi dia dia tolong ambil semua barang. Dia tolong. Sekarang dia sehat tak? Makan memang dia tak. Tak boleh makan. Dia makan pun dia mau makan tanda. Tapi tak boleh makan. Dia berdarah kalau tak boleh makan. Keluar balik. Satu lagi sudah habis. Semua habis. Ha. Miding yang merah. Ini kan sangat mahal dah, ya sudah habis. Semua habis. 1 kilo 16. Semua所有二手的东西，比如说玩具、鞋子、衣服，都是以爱给援助家庭卖的，让他们赚取自己的收入，增加自己的收入，靠自己的劳力，自给自足。